Dan seterusnya, Malaysia akan memainkan peranan untuk meningkatkan perpaduan antara negara di benua Asia dan juga Afrika. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Syabri Cik berkata, sokongan berkenaan boleh diberikan dalam bentuk forum, dialog dan sebagainya bagi lebih menyatukan negara-negara di kedua-dua benua itu. Tambah Datuk Seri Ahmad Syabri, mesyuarat peringkat pemimpin negara sempena ulang tahun ke-60 persidangan Asia-Afrika AACC amat signifikan bagi merealisasikan penyatuan itu. AACC juga dapat mengimbau cabaran yang dihadapi sejak persidangan AACC yang pertama pada tahun 1955. Kata beliau, ada negara yang mempunyai kuasa veto dalam Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB menggunakan hak tersebut untuk menangkis suara majoriti. Di sini ialah tentang sistem antarabangsa yang ada sekarang ini masih dilihat tidak memberi suatu ruang yang adil. Negara lain tidak mempunyai kuasa tersebut dan suara majoriti akhirnya ditenggelamkan oleh kuasa-kuasa besar yang mempunyai kekuatan dari segi kuasa veto itu tersebut. Datuk Seri Ahmad Syabri bercakap kepada media selepas mesyuarat peringkat pemimpin negara sempena persidangan AACC di Jakarta.